Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan muslimin muslimat, mudah-mudahan kita sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Petang ni kita menyambung pengajian kitab Al-Bidayah wa Nihayah, ya, karangan asal oleh Al-Hafiz Ibnu Katsir dan orang Arab ni ataupun masyarakat Islam ini meletakkan Al-Hafiz di depan bagi para ulama yang menguasai, ya, bukan sekadar menghafal matannya tetapi juga memahami maknanya serta mengetahui, ya, sanad hadis-hadis itu. Jadi kalau dia dapat menguasai lebih pada 100,000, ya, maka mereka letak Al-Hafiz depan. 100,000, ya, bukan 100, ya, 100,000, ya. Jadi masyarakat Arab biasa je letak Al-Hafiz depan ni, ya. Jadi Al-Hafiz Ibnu Katsir tu salah seorang yang digelar sebagai hafiz, ya, dalam bidang hadis, ya. Dan walaupun tak ada buku khusus, ya, contoh Musnad Imam Ahmad ke Waalaikumsalam warahmatullah, Sunan An-Nasa'i, Sunan Ibnu Majah memang tak ada lah, ya, tulisan Ibnu Katsir, ya. Tetapi secara umum, ya, kita tahu kitab-kitab beliau yang besar, ya, macam Al-Bidayah wa Nihayah ni dalam bahasa Arab 10 jilid ni, besar, ya, kitab besar, ya. Kemudian begitu juga dengan tafsir Ibnu Katsir ni, kita tersohorlah, ya, Ibnu Katsir ni dengan kitab tafsir Ibnu Katsir ataupun dipanggil juga sebagai tafsir Al-Quranil Azim, ya. Ini memang sangat popular dan lebih popular lagi apabila kitab tafsir Ibnu Katsir ni telah diringkaskan, ya, oleh tak lain tak bukan Syekh Mubarakfuri, ya, yang mengarang kitab Ar-Rahiqul Makhdum tu. Jadi beliau telah meringkaskan, dia membuang riwayat-riwayat Israiliyat daripada tafsir Ibnu Katsir dan menamakan kitabnya Al-Misbah Al-Munir, nama dia. Ya, Al-Misbah Al-Munir ni kalau tak salah saya dalam bahasa Inggeris 9 jilid, ya, terbitan Darul publisher dekat Darussalam, ya, publisher di Riyadh, ya, Darussalam, yang ada kedai sekarang di Zamzam Tower pun ada, ya, depan pintu 1 Al-Malik Abdul Aziz tu, ya. Dalam tu ada satu outlet kedai Darussalam di Mekah, ya. Jadi kalau tuan-tuan pergi ke Mekah boleh singgahlah di kedai dia. Kedai-kedai lain tu banyak, ya, tapi ini memang kedai dia sendiri, ya. Sebab kalau dia buka kedai dan dia publisher, biasanya boleh dapat good discount lah, ya. Jadi Syekh Mubarakfuri lah yang telah meringkaskan tafsir Ibnu Katsir itu menjadi Al-Misbahul Munir, ya. Dalam kitab ni, kitab Al-Misbah Al-Munir, ya. Ibnu Katsir juga, tetapi telah diringkaskan, ya, oleh beliau dalam bahasa Inggeris 9 jilid, dalam bahasa Indonesia tu saya ingat 9 atau 10 jilid, ya. Sudah siap dah. Jadi sekarang ni kalau kita nak beli tafsir Ibnu Katsir, kita beli saja yang telah diedit oleh Syekh Mubarakfuri rahimahullah, ya. Jadi itu lebih mudah. Riwayat-riwayat Israiliyat ni sebahagiannya ada dalam Ibnu Katsir, macam cerita Nabi Yusuf berkahwin dengan Zulaikha, kan, ya. Nabi Yusuf berkahwin dengan Zulaikha dan dapat pula 2 orang anak. Disebut nama anak tu dalam tafsir Ibnu Katsir, ya. Jadi kalau ada orang Melayu menyebut seperti kita panggil cinta Yusuf dan Zulaikha, kita tak boleh juga kata mana orang Melayu dapat, kan. Dalam tafsir Ibnu Katsir dia, ya. Dalam versi Indonesia, ya, dalam versi Indonesia yang lama, ya, bukan yang telah diedit ni, ada cerita perkahwinan Nabi Yusuf dengan Zulaikha dan disebut 2 orang anak, ya. Jadi itu boleh cek dalam versi tafsir Ibnu Katsir yang lama, tapi yang saya tengok tu banyak yang kita panggil, dia jilid juga, tapi tak pastilah, tapi dia ada publisher yang berbeza, ya. Ada publisher yang berbeza. Tapi makna cerita tu ada, ya. Jadi kalau orang kita Melayu ada sebut, kita tak boleh nak salahkan juga.
Seperti mana saya selalu sebut, ya, apabila orang Melayu baca doa makan, ya, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar, itu bukan untuk guru saja-saja aja, ya. Sebenarnya Al-Imam An-Nawawi sebut dalam kitab Al-Azkar. Cuma riwayatnya dhaif, itu saja. Ya, jadi kalau sekolah-sekolah tadika kita mengajar doa tersebut, kita nak kata 100% salah pun tak boleh juga. Sebab mereka juga merujuk kitab Al-Azkar. Okey, yang terakhir kita masih lagi pada Sayyidina Ali, ya, khalifah yang terakhir dalam kitab ini. Tetapi seperti mana kita tahu, Al-Khulafa Ar-Rasyidin dia ada 5, ya. Yang kita belajar di sekolah dulu ialah Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali, ya. Tapi dalam silibus kita ada seorang lagi, namanya Al-Hasan, ya. Al-Hasan bin Ali, yakni anak kepada Sayyidina Ali ataupun cucu pada Rasulullah. Sebab apa kita anggap dia salah seorang daripada Al-Khulafa Ar-Rasyidin? Kerana apa? Yang pertama, kerana dia mengambil alih, ya, sementara, ya, jadi caretaker kepada ayahnya selama lebih kurang 6 bulan. Jadi satu jangka masa yang agak lama. Dan beliau jugalah yang telah mencetuskan apa kita panggil persepahaman, ya, antara puak yang pro Ali dengan puak yang pro Muawiyah, ya, sehingga akhirnya kita kata masyarakat, keadaan negara Islam menjadi lebih aman, ya, disebabkan dia sanggup meletak jawatan dan memberikan jawatan tersebut kepada Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan, ya. Dan Muawiyah bin Abi Sufyan pun bukan orang lain. Sebab Muawiyah bin Abi Sufyan adalah adik ipar kepada Rasulullah, ya, adik ipar Rasulullah. Sebab Muawiyah ni adik kepada siapa dia? Ramlah, ya, Ramlah binti Abi Sufyan. Abi Sufyan kita tahu ini satu personality yang walaupun asalnya dia menentang Islam, tapi akhirnya dia menjadi penokong kuat, ya, kepada Islam. Dan dia buat rekod apabila satu keluarga masuk Islam, ya, ketika mana berlakunya peristiwa pembukaan kota Mekah, atau kita panggil sebagai Fathu Mekah, kan. Itu kita dah belajar dulu, ya, di apa kita panggil di Masjid Bukit Jelutong dulu, ya, cerita tentang Fathu Mekah, bagaimana Nabi telah memaafkan, ya, penduduk Mekah, dan dengan kemaafan yang Nabi bagi itu lebih kurang 2000 orang, ya, ahli Mekah yang memeluk Islam. 2000 orang, ya, dengan kemaafan saja. Kita nak ajak orang masuk Islam pun bukan main susah lagi, ya. Tetapi Nabi dengan sikap pemaaf dia, ya, bila Nabi bagi kemaafan, ya, maka akhirnya kita kata 2000 daripada penduduk Mekah yang memeluk Islam, ya. Itu belum yang memeluk Islam sebelum daripada pembukaan kota Mekah, macam Khalid ibn Walid, ya, macam Amr bin Al-As dan beberapa orang lain. Okey, itu sebagai sedikit mukadimah.